mari kita masukkan ya. Kamar nombor ni ke mana tu? Nombor tangan mana? Kena. Yang baru mana tu? Yang nombor ni, tangan nombor ni tu yang ada tu. Ah. Ini di bawah orang kain. Jaga hari tu agak terasa tu. Betul tak? Kami di sini nombor. Ayah, mana ada? Ada pergi dah. Ada pergi askar bulatkan dah. Nana, ada iya tu pelajaran tu. Ada. Ada main iya tu pelajaran tu. Kami kau tahu tu. आमी को तो ये रहा हमें इधर देखिए और बड़ी बड़ा चल रहा है फिर तो देखिए